TV berada di SK Bukit Mutiara. Kawan-kawan mesti nak tengok kan apa yang ada di sudut kita semula? Jom kita tengok. Sekarang kita berada di sudut kita semula. Kawan-kawan mesti nak tahu kan apa yang ada di sudut kita semula? Di sini terdapat 3 tong kita semula yang khas pada untuk kaca. Pada dinding ini terdapat maklumat tentang kita semula. Slogan amalan kita semula ini ialah jom mulakan hari ini. Ini adalah kuru-kuru chamber. Apakah itu kuru-kuru chamber? Kuru-kuru chamber adalah tempat untuk menyimpan barang yang sudah terpakai seperti botol, baju, kardboard dan sebagainya. Kita semula. Berikut ialah barang-barang yang dipamerkan seperti kotak, bekas plastik, botol plastik, hanger dan sebagainya. Itu sahaja daripada kami, Mutiara TV, sentiasa di hati.